Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Nampaknya Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, memang hilang sabar hari ini. Sampai manusia yang mengkhianat patut diterajang, kata Anwar Ibrahim. Dan ya, saya pun bukan setuju, tapi saya hanya ada satu persoalan saja yang mungkin anda boleh jawab melalui komen di bawah. Jika seorang itu pernah mengkhianat, adakah anda pasti bahawa dia tak akan mengkhianat lagi? Jika seorang itu memang seorang yang dilabel sebagai pengkhianat, adakah dia memang boleh dipercayai untuk satu jawatan yang cukup besar? Adakah dia boleh dipercayai untuk mewujudkan kestabilan politik, kestabilan ekonomi, kestabilan sosial di tempat yang dia bakal ditempatkan? Jadi, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, semua orang ada pendapat masing-masing. Tapi pendapat saya, memanglah kita semua dapat memaafkan, dapat mengampuni, tetapi tak akan melupakan. Bagaimana boleh dilupakan? Kalau perbuatan itu menyebabkan, telah pun menyebabkan ketidakstabilan politik, sehingga bermula daripada itu, tebuk menebuk, sentiasa didakwa, ada orang tebuk lah, main pintu belakang lah, macam-macam lah, macam-macam. Jadi akhirnya Anwar Ibrahim tampil memberikan amaran paling keras supaya pengkhianat perlu ditendang, atau dia dikata dalam laporan itu ditendang keluar daripada Selangor. Mula-mula saya fikir juga siapa yang dimaksudkan ini. Akhirnya hanya satu nama yang terpalit di fikiran pastinya, bila cakap saja pengkhianat di Selangor, mau tak mau, walaupun tak disebut nama, tapi ada orang yang pasti terasa. Pemimpin kedua-dua parti gabungan Kerajaan Perpaduan bertekad untuk menolak pengkhianat, termasuk menamatkan kerjaya politik mereka, khususnya pada pilihan raya negeri di Selangor pada Ogos depan ini. Ikrar itu telah dibuat, disuarakan ketika Majlis Pelancaran Jentera Pangkatan Harapan PH dan juga BN peringkat negeri Selangor pada malam kejadian itu. Walaupun ya, seperti yang saya katakan sebentar tadi, walaupun tidak disebut mana-mana nama, tidak menamakan siapa pemimpin terbabit, tetapi pengerusi Pakatan Harapan Anwar Ibrahim menyebut dia pengkhianat yang patut diterajang keluar daripada Selangor. Jadi kenyataan Anwar Ibrahim itu dipercayai merujuk kepada bekas Menteri Besar Selangor, iaitu Azmin Ali, dan juga seorang lagi iaitu bekas pengerusi BN Selangor, Noh Omar. Satu daripada mungkin tiba-tiba, oh, bila disebut tu saja pengkhianat di negeri Selangor, ada dua nama. Nama pertama BN Selangor, Noh Omar. Nama kedua daripada Pakatan Harapan Selangor, iaitu Azmin Ali. Jadi Anwar Ibrahim berkata, yang khianat ni kita terajang keluar. Saya nak bagi tahu, kalau ada muka pengkhianat, terajang dengan laju-laju, kata Anwar Ibrahim. Wow. Dalam PRN Selangor, pastikan pengkhianat ini dihapuskan politiknya, kata Anwar Ibrahim. Dan dia sampai Anwar Ibrahim, oh, memang marah betul ini, memang marah. Dia kata diroboh rumahnya, dikaut tanah, dan dicampak ke laut. Jangan sampai dicampak ke laut tu. Ini baru bererti budaya Melayu, katanya, dengan disambut sorakan kedua-dua penyokong parti daripada gabungan Kerajaan Perpaduan ini. Majlis Pelancaran Jentera Pilihan Raya itu juga turut dihadiri sendiri oleh Presiden UMNO sendiri, Ahmad Zahid Hamidi, dan juga Menteri Besar Sementara Selangor, iaitu Amiruddin Syarif, dan juga pengerusi UMNO Selangor yang menggantikan Noh Omar, iaitu Megat Zulkarnain Omardin, serta barisan Menteri Kabinet Kerajaan Perpaduan. Di Selangor ini memang akan terjadinya satu fenomena perseteruan dan buku bertemu ruas. Kita akan tengok. Ini bolehlah dikatakan Selangor ini penentu sama ada formula gabungan BN PH ini berjaya atau tidak.
Sebab kalau Selangor tumbang, apatah lagi negeri yang lain. Sebab Selangor ini memang kubu kuat, paling kuat Pakatan Harapan. Dan saya lihat bukan menang untuk Perikatan Nasional menang di Selangor, kerana kecemerlangan kepimpinan, kecemerlangan pembentukan, kejayaan di negeri Selangor itu tidak dapat dinafikan. Sementara itu Ahmad Zahid juga dalam ucapannya turut berterima kasih kepada Pakatan Harapan kerana memberi peluang untuk tetap dapat bertanding untuk barisan nasional di Selangor. Dalam ucapannya, Ahmad Zahid berkata jentera BN berazam akan memastikan kemenangan gabungan kerajaan perpaduan untuk terus mentadbir Selangor. Katanya, meskipun dia dan Anwar memang ya pernah menjadi seteru politik, musuh politik pada satu ketika yang dulu, namun kedua-dua gabungan yang dipimpin oleh mereka kini telah pun membuka satu lembaran yang baru. Jadi Zahid Hamidi memang mengakui, dia kata, ya kami pernah menjadi musuh. Apa yang Anwar kata pada saya dan apa yang saya tak kata pada Anwar itu cerita lama, kita tinggalkannya dan buka buku baru, kata Zahid. Jadi memanglah tak boleh nak elak yang ini. Kalau nak menang, kalau nak bersama-sama untuk membentuk kerajaan perpaduan yang berjaya, kena lupakan semua itu. Ada sifat memaafkan dan lupakan. Katanya lagi, Zahid lagi berkata, dia kata pada 29 Julai ini kita akan mencalonkan calon kita. Saya ingin berterima kasih kepada Anwar dan PH kerana beri peluang kepada BN di Selangor. Katanya yang yakin BN akan menjadi sebagian daripada kerajaan Selangor selepas PRN pada 12 Ogos depan. Ahli Parlimen Bagan Datuk itu juga memuji pencapaian Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari yang disifatkan sebagai pemimpin muda yang berkebolehan dan adil kepada semua kaum. Ini saya setuju. Memang tak boleh nafikan di Selangor memang semuanya tip-top. Katanya kita perlu kekalkan pentadbiran di bawah Amiruddin. Beliau telah membantu memajukan Selangor. Jadi secara tak langsung ini sudah menjadi pembayang bahawa postoboy ataupun calon untuk menjadi ketua menteri semula adalah Amiruddin semula. Okey, jadi sementara itu Zahid juga berterima kasih kepada MCA dan MIC yang kekal menyokong kerajaan perpaduan walaupun memutuskan untuk tidak bertanding pada PRN kali ini. Okey, jadi harap-harap MIC dan MCA tak lama rajuk. Ini hanya mungkin satu cara untuk mereka berehat, bagi peluang kepada yang lain, tengok dulu keadaan macam mana. Tapi kita harap MC dan MIC janganlah merajuk. Okey, tapi tak apalah kalau dia nak bergabung dengan tempat lain, itu hak mereka. Apapun, kita berharap semoga kerajaan perpaduan akan dapat menjalankan kerja amanah tanggungjawab yang diberikan kepada mereka. Dan kita juga berharap semoga pembangkang pun dapat menjalankan amanah dan tanggungjawab yang diberikan kepada mereka dengan baik. Okey, so kita jumpa lagi. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye.